بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واكتفى بأثره ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal al alimul hakim. Rabbi ishrh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil al aliyyil 'azhim. Amma ba'du. Alhamdulillah ayatu syukur ka hadar Allah Subhanahu wa ta'ala pada pagi ni kita diberikan nikmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala untuk berada di dalam majlis ilmu iaitu kuliah Uh, akidah ahli sunnati wal jamaah berdasarkan teks uh, syarh Sunnah uh, karangan al-imam uh, al-hasan ibnu ali bin khalaf al-barbahari uh, rahimahullahu taala yang wafat 329 hijrah baik jadi kita sambung perbahasan kita pada perkara yang ke-21 ha uh, daripada kitab kita ini a uh, iaitu halaman 98 dan 99 eh uh. كتاب إمام الإمام البربحري رحمه الله تعالى والإيمان بأن الجنة حق والنار حق والجنة والنار مخلوقتان الجنة في السماء السابعة وسقفها العرش والنار تحت الأرض السابعة السفلى وهما مخلوقتان قد علم الله عدد اهل الجنه ومن يدخلها ومن يدخلها وعدد اهل النار ومن يدخلها لا تفنيان ابدا هما مع بقاء الله تبارك وتعالى ابد الابدين في دهر الداهرين وادم كان في الجنه الباقيه المخلوقه فَأُخْرِجَ مِنْهَا بَعْدَ مَا أَصَى اللَّهَا dan beriman bahawasanya syurga itu benar dan neraka itu benar dan syurga dan neraka itu kedua-duanya sudah tercipta makhlukatani makhluk ya yang sudah tercipta syurga itu terletak di langit ketujuh Bumbungnya ialah aras Yang ini bumbung syurga Dan Wa kana arshuhu alal ma' Dan adalah Arash Allah, singgah sana Allah yang maha agung, yang maha mulia itu Di atas Al-Ma' Ditafsirkan oleh Nabi SAW dalam Hadith Aw'al dalam Sunan Abi Daud dengan sanad yang sahih Al-Bahru ini laut raya ha? jadi kita letakkan uh, wa kana arshuhu ala al-ma al-ma di situ adalah lautan raya sebab Nabi SAW tafsirkan dengan Al-Bahru lautan kenapa kita letak raya kerana dia menunjukkan besar kerana dia di atas dia di atas langit yang ketujuh dan di atasnya arash Allah yang maha agung Arsyur rahman wa kana alal al ma dalam surah apa hud kan ayat 7 kalau tak salah baik dan arash Allah subhanahu wa taala singgah sananya itu adalah bumbung syurga saqfu saqfuha ay saqful jannah al arsh Wannaru tahta al-ardis sabi'ati sufla Dan neraka itu terletak di bawah bumi ketujuh yang paling rendah. Kedua-duanya sudah tercipta, wahuma makhluqatan. Baik kita tengok satu persatu. perkataan uh, al-Imam al-Barbahari rahimahullahu taala dan kenapa kita katakan akidah ini yang diungkapkan oleh Imam al-Barbahari adalah akidah Ahli Sunnah kerana lafaz kerana em um, lafaz yang digunakan untuk mentakbirkan akidah ini adalah lafaz daripada al-Quran dan sunnah daripada hadis ini antara kriteria penting kita nak tahu matan akidah tu menepati sunnah atau tak matan dia teks dia mestilah menepati lafaz al-Quran dan sunnah Bukan semata-mata kita tengok sanat saja. Kalau tengok sanat pun, ha, sanat tu tak sahih macam mana sekalipun, tetapi matan, teks, hadis ataupun teks akidah tu menepati Quran dan hadis. Antaranya menepati makna, menepati lafaz. Maka dia menepati Al-Quran dan Sunnah. Dan dia adalah akidah Ahli Sunnah. Itu cara ulama Ahli Sunnah zaman berzaman, mereka nak tentukan teks akidah tu sahih atau tak. Bukan semata-mata matan, Eh, bukan semata-mata sanat seperti yang dilakukan oleh golongan yang terkeliru hari ini. Ha? Yang tak habis-habis lagi duk bincang pasal sanat. Walhal <laughs> kita gelak sajalah. Hah? Kita tengok mereka punya perangai ni, fa'al mereka ini uh, kita teringat ah uh, uh, apa yang Allah Subhanahu taala sebutkan dalam Al-Quran berkenaan perangai orang Yahudi dan Nasrani Uh, mereka mengatakan uh, duk berebut Nabi Ibrahim. Ha? Jadi orang Nasrani dengan Yahudi ni mereka kata Nabi Ibrahim ni Yahudi kata Ibrahim ni Yahudi. Ha? Kemudian uh, Nasrani pula kata eh tak Ibrahim ni Nasrani. Ha, ha berebut. Ha, macam puak-puak sekarang ni lah. Ha? Oh Asy-Syafi'i Asy'irah. Ha? Kemudian tak cukup Asy-Syafi'i lagi. Ha? Nabi Muhammad pun syairah duk berebut. Eh tak Nabi Muhammad salafi. Tak Nabi Muhammad asyairah. duk bergaduh. Ini dah macam perangai orang Yahudi dan Nasrani. Maaf anda cakap betul lah. Sebenarnya kita pernah sentuh benda ni dulu dalam kelas-kelas kita. Memang ini adalah tabiat Yahudi dan Nasrani. Mereka hanya gemar untuk menisbahkan sesuatu tanpa ada bukti. Dan hanya suka untuk klaim saja. Kan? Uh, dalam Al-Quran, Uh, kalau kita buka dalam al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala sebut hakikat ini. Ha? Eh uh, Ibrahim Yahudiyan wala Nasraniyan, ولكن kana hanifan musliman. And, Ibrahim itu bukanlah Yahudi dan bukanlah Nasrani. Ha? Uh, tetapi dia adalah apa? Hanifan. Dia seorang yang lurus yang mentauhidkan Allah, tak condong sedikit pun kepada kesyirikan wa ma kana minal musyrikin ataupun walam yakum minal musyrikin dia tak termasuk dalam kalangan orang-orang musyrikin akidahnya lurus dan dalam ayat lain Allah Allah Subhanahu taala tempelak orang-orang Yahudi dan Nasrani ahlul kitab uh, mereka suka berdebat ha mereka suka berdebat kan bab akidah pun nak berdebat juga mereka tak suka beramal dengan akidah yang sahih ha amalan tetapi mereka hanya suka berdebat kan uh, antaranya ayat dalam uh, dalam surah ali imran ayat 65 so Allah Subhanahu taala berfirman ya ahlal kitab lima tuhajjun fi Ibrahim wa ma unzilat at-Taurat wal Injil illa min ba'dih afala ta'qilun wahai ahlul kitab ahlul kitab di sini merujuk kepada Yahudi dan Nasrani lima tuhajjun fi Ibrahim mengapa kalian tuhajun? maknanya saling berdebat Tuhajun, maknanya saling berhujah dan saling berdebat tujadilun Mereka berdebat pasal apa? Fi Ibrahim Tentang Ibrahim Yang mereka kata Ibrahim kami punya. Ibrahim kami punya. Yahudi kata Ibrahim tu Yahudi. Nasrani kata Ibrahim tu Nabi Ibrahim tu Nasrani. Sedangkan Nabi Ibrahim tu Islam. Muslim, muwahhid ahli tauhid. Kan? Eh? Jadi samalah macam sekarang ni. Situasi dia sama sekarang ni. Oh Nabi Muhammad Asy'ariyah. Kan? Eh? Kita kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia nabi yang dia diperintahkan untuk mengikut ajaran Nabi Ibrahim yang lurus dan ajaran yang dia bawa adalah sunnah dia. Syariat dia, Al-Quran dan sunnah. Kemudian Allah kata apa? lima tuhajun fi Ibrahim. Ya ahli al-kitab, wahai ahli al-kitab. Kenapa kalian saling berdebat tentang Ibrahim? Fi Ibrahim. Lima tuhajun ay lima tujadilun fi Ibrahim. Kenapa kamu berdebat tentang Ibrahim? Wama unzilatit unzilat taurat wal injilu illa min ba'dih. Dan tidaklah diturunkan Taurat dan Injil itu melainkan setelahnya. Melainkan setelah pengutusan Ibrahim. Afala ta'qilun? Allah kata apa ke kamu tak afala ta'maluna uqulakum wa tufakkirun? Apa ke kamu tak menggunakan akal kamu dan berfikir dengannya? Afala ta'qilun? Tak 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 berfikir ke ataupun tak kamu tak guna akal kamu ke? yang Allah Taala bagi? Taurat dan Injil, Ahlul Kitab, kamu punya rujukan utama yang turun kepada kamu Taurat dan Injil. Kamu cuma perlu berfikir Taurat dan Injil tu turun bila? Wama unzilatit tawratu illa min ba'dihi. Wama unzilatit tawratu wal injil illa min ba'dihi. Tengok, Allah Allah Subhanahu taala gunakan garis masa untuk bantah. Klaim Yahudi dan Nasrani yang mereka kata Ibrahim ni Yahudi atau Ibrahim ni Nasrani. Sebab itu kita kata Ulama-ulama kita, bila mereka nak bantah Asyairah punya klaim, Asyairah punya klaim ni punya banyak lah. Nak kata mereka ni klaim sangat-sangat teruk lah. Dan tak malu. Dan pembohong. Itu pun dah menunjukkan kita tak boleh layan pembohongan mereka dan kita kena jelaskan kebenaran. Kan? Mula Asyaf, Asyafi'i kata, fekah saja kena rujuk. Kemudian dia dah, dah sedar dah orang tahu tentang kedudukan Imam Al-Syafi'i, Nasir Sunnah, ha, dia, mulalah. dia mula cari-cari mana tokoh-tokoh yang kita boleh kaitkan dengan Al-Syairah. Ha? Dia cari yang mana paling dekat dulu. Dulu mereka terjemahkan kita Al-Bayhaqi. Walhal Imam Al-Bayhaqi tak sepenuhnya sependapat dengan mereka. Kan? Kemudian, itu yang paling kuat lah. Eh, mereka suka bawa yang Imam Al-Bahaqi. Imam Al-Bahaqi memang ada kecenderungan dalam bab dalam beberapa masalah. Tapi dia tak sepenuhnya macam syairah zaman sekarang ni. Syairah Mu'tazilah dan dan Mutafalsifah yang sekarang ni. Yang ambil usul-usul Jahmiyah dan Mu'tazilah dah. Nafikan uh, sifat khabariyah, nafikan sifat ulu, al-istiwa. Itu bukan syairah yang Al-Bahaqi pegang. Kemudian mereka naik mereka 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 cari lagi siapa ha? sampailah ha? punyalah desperate ha? dakwa pula as-sabuni asy'irah naudzubillah ha punya ya punyalah kita kata ketandusan tokoh as-sabuni pun dia kata asy'irah juga kemudian uh, akhir sekali nabi Muhammad ha oh, puas hati habis <laughs> tu kan nabi Muhammad asy'irah kamu baca ayat dalam Al-Quran ni Allah kata apa? Allah tempelak ini perangai Yahudi dan Nasrani Sebiji, satu Sama saja Maknanya Yahudi Mereka duduk bergaduh Sesama mereka, Yahudi dan Nasrani Mereka berpecah juga Mereka bergaduh, Nabi Ibrahim ni siapa? Nabi Ibrahim ni agama apa? Yahudi ke Nasrani? Allah tempelak Ya ahlul kitab, wahai ahlul kitab Lima tuhajun fi Ibrahim. Kenapa kamu ni asyik duk berdebat? Lima tu, tuhajun, lima tujadilun menunjukkan orang Yahudi dan Nasrani memang suka berdebat. Dalam masalah yang dah jelas pun mereka nak debat lagi. Fi Ibrahim, tentang Ibrahim. Wahai Ibrahim, Nabi Ibrahim dah jelas dah. Dia bukan Yahudi dan bukan Nasrani. Dalam ayat lain Allah nafikan, "Maka na Ibrahimu Yahudiyan wa la Ibrahim bukan Yahudi dan bukan Nasrani. Walakin kana hanifan dia beragama yang lurus Jadi dia bukan termasuk dalam kalangan orang-orang musyrikin wa ma unzilatit tawratu wal injil illa min ba'di tidaklah turun Taurat dan Injil itu melainkan setelahnya jadi kita pun saat tanya sama kita guna ayat yang sama kita kena kita tujukan kepada mereka yang mendakwa Nabi Muhammad Asy'ari Syafi'i Asy'ari As-Sabuni Asy'ari semua habis Asy'ari lah Ibnu Katsir pun Asy'ari tak malu mereka dakwa Ibnu Taimiyah pun kata bertaubat jadi asyairah juga. Lagi macam-macam lah. Anak baca tu antaranya mereka sebut lagi uh, Al-Ismaili pun asyairah. Walhal mereka tak pernah baca pun kitab Al-Ismaili tu. Iktiqat Ahli Sunnah tu. Nanti tak lama kita terjemah. Kita dah terjemah sebenarnya. Kita dah ada manuskrip. Kita ada, dah ada terjemahan. Cuma kita nak tambah sebab sebab kitab tu ringkas. Kita nak tambah ulasan. Iktiqat Ahli Sunnah oleh Al-Hafidh Al-Ismaili mereka boleh keluarkan list mereka kata al-ismaili pun syafi'i uh, asy'ariyah juga ulama syafi'i asy'ariyah ha ini karutlah tak apa mereka tunggu kita kitab banyak lagi <laughs> nak tengok setakat mana mereka boleh jawab sanad tak sahih sanad tak sahih setakat mana dan kita tak takut sikit pun ha jadi a uh, Allah Ta'ala tempelak orang Yahudi dan Nasrani, mereka bergaduh tentang kedudukan Nabi Ibrahim, mereka kata Yahudi, ada yang kata Nasrani, Allah kata lima tuhajuna fi Ibrahim, wa ma unzilati wal injil illa min ba'dih. Taurat dan Injil tu turun setelah dia. Setelah Ibrahim. Sekarang ni kamu fikirlah wahai yang dok mengaku. Syafi'i pun Syairah, Nabi Muhammad pun Syairah. Asyairah tu datang bila? Itu sama. Allah Ta'ala gunakan siapa yang datang dulu. As-sabiq wal lahiq. Kena tahu. Ini paling ringkas sekali. So, tengok Al-Quran dia membantah perkara yang batil. Antaranya dakwaan Yahudi dan Nasrani dan orang yang nak ikut perangai Yahudi dan Nasrani mereka itulah. Maaflah kita tak kata mereka Yahudi dan Nasrani. Tapi kita kata mereka nak ikut perangai Yahudi dan Nasrani asyik sibuk dengan overclaim. Asyik sibuk dengan dakwa-dakwi. Semua mendakwa. Imam Ibn Kathir buat syairah. Habis semua. Ibn Taymiyah pun bertawabat jadi syairah balik. Walhal mereka tak baca orang kitab-kitab. Apa yang mereka kritik, kebanyakan yang anda tengok, kritik yang kritik kepada contohnya kita, uh, teks uh, Aliyah Sufi. Akidah Al-Syafi'i oleh Aliyah Sufi yang diterjemahkan oleh, uh, yang ditahkik oleh Syekh uh, Tariq Al-Qahtani, Al yang diterjemahkan oleh Karya Peace. Mereka tak baca pun. Cetakan yang kedua dah keluar kan dah jawapan lebih daripada berapa muka surat 30 kan muka surat dah dijawab mereka tak baca pun yang mereka tahu dakwa tak sahih sana tak sahih esok <laughs> esok keluar lagi kitab baru mereka kata tak sahih juga dulu yang kita keluar al-muzani mereka kata tak sahih juga tapi last sekali guna juga al-muzani dulu syarh sunnah al-muzani dulu mereka kata tak sahih mereka kata wahabi palsu kan last kali guna juga Siap jadi rujukan dalam khutbah Juma'at. Dalam negeri. Dalam negeri kita ni. Dulu kata tak sahih. Tapi tengok lah, Kita jangan hirau kan. Teruskan. Sebarkan. Sahabat-sahabat kita semua semangat nak terjemah. InsyaAllah. Dan mereka sentiasa kita kata. Sentiasa maknanya. Bersemangat tinggi. Motivasi tinggi untuk terjemah dan untuk berkhidmat dengan karya-karya ulama ini dan tunggu je lah kan dan Alhamdulillah kita kata penerimaan yang kita kata diterima oleh ha, mereka yang nak menerima kebenaran tu itu memang takkan boleh dihalang mereka nak cuba untuk guna kekuasaan dan sebagainya tetap takkan boleh kerana kita dalam negara Malaysia ni kita bukannya negara uh, kuno Ha, kita ada kebebasan bersuara kita boleh menyampaikan idea dan juga ha, apa yang uh, kita kata kebebasan intelektual akademik ha kan kita bukannya negara yang apa kebelakang semua ha, maknanya nak gunakan kekerasan ataupun nak gunakan paksaan dan sebagainya kita negara yang maknanya berdaulat kita ni negara yang kita kata demokrasi kita gunalah lah kan istilah-istilah tu untuk nak bagi ingatkan kepada mereka yang cuba untuk mencari uh, cara untuk menghalang kebenaran. Ha? Dan kita ada Allah Ta'ala yang tu yang paling penting sekali. Allah Ta'ala bantu untuk kita sebarkan kebenaran. Ha? Baik. Jadi itu uh, itu pendahuluan bantahan kepada mereka yang suka klaim ni. Memang betul lah. Ha? Mereka semua nak klaim. Dan sepatutnya kita kena tadabur ayat tadi. Dalam surah apa? Ali Imran, ayat 65 tadi. Uh, highlightkan ayat tu. Sebarkan ayat tu. Suruh mereka tadabur. Afala ta'qilun. Eh. Guna akal. Suruh fikir dengan rasional. Jadi bukan kita tak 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 uh, tak boleh guna akal. Kita guna akal untuk berfikir dalam kerangka yang benar. Afala ta'qilun. Sebab itu Allah tempelak orang Yahudi pasal mereka tak guna akal mereka dengan cara yang betul. Ha? Wallahul musta'an. Baik, balik-balik pada uh, teks kita tadi. Jadi poin kita tadi, kita sebutkan perkataan Imam Al-Barbahari rahimahullahu taala wal imanu bi anna al jannata haqqun wan nar haqqun. Ini sebenarnya adalah lafaz hadis. Apa dalilnya? Dalilnya adalah hadis Doa Nabi SAW Alaihi Wasallam antara salah satu doa yang Nabi baca, Nabi ucapkan ketika bangkit daripada malam. Bangkit solat tahajud dipanggil doa istiftah. Doa doa istiftah ni doa pembukaan istiftah ni doa sebelum kita baca surah Al Fatihah dalam solat malam ada banyak riwayat, ada beberapa riwayat yang kita boleh amalkan antaranya salah satu riwayatnya adalah riwayat daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma uh, dalam uh, Sahih Al Bukhari nombor 115 Sahih Muslim 769 disebutkan doa Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila Nabi bangkit daripada malam dan ya tahajjud Nabi tahajud tahajud maknanya Nabi tidur dulu Nabi bangkit salat malam Nabi baca maka Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca Allahumma لك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن. ولك الحمد لك ملك السماوات والأرض ومن فيهن. ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن. ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض. ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق وقولك حق. والجنه حقا والنار حقا ستو point والنبيون حقا ومحمد حقا والساعه حقا اللهم لك اسلمت وبك امنت وعليك توكلت واليك انبت وبك خاصمت واليك حَاكَمْتُ فاغفر لي ما قدمت وما اخرت وما اسررت وما اعلنت Antal muqaddim wa antal muakhir la ilaha illa anta atau la ilaha ghairuk. So ini dalam riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. So doa ni panjang. Dan dia di sini, syahihnya di sini adalah pada perkataan Nabi SAW dalam doa istiftah. Bangkit dia doa solat tahajud itu yakni bangkit membuka solatnya dengan doa ini Nabi kata wal jannatu haqqun wal naru haqqun so itu menunjukkan cuba tengok kalau kita comparekan dengan teks Imam Al-Barbahari wal imanu bi anna al jannata haqqun wal nara haqqun subhanallah maksudnya apa? maksudnya Imam Al-Barbahari rahimahullahu ta'ala beliau rumuskan akidah ini berdasarkan lafaz hadis. So macam itulah kita tahu kenapa hadis ni uh, kenapa akidah ni betul. Bukan kita hanya tengok sanad semata-mata kemudian tak tengok matan. Kita cabar orang yang kritik matan akidah al-yasufi ataupun sebelum tu al-hakari yang kita dah terbitkan sebelum ni al-muzani, kita cabar mereka untuk kritik teks Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Jangan duk main hanya sanad tu, kemudian duk tipu orang awam, kelabui orang awam, kononnya mereka lah ahli sanad. Kalau Konon kononnya mereka lah ahli hadis, paling kira paling hebatlah kan. Kritikan mereka kononnya ini daif kononnya perawi ini tak tak siqah bla bla bla. Tiba-tiba waktu tu nak jadi ahli hadis. Yang bab teks akidah kamu tak mau. Timbang kamu tak mau tengok. So kita tu. kenapa? Kita tunggu mana kritikan pada teks yang ada hanya pada sanat. Tu pun tak kuat langsung. Dah dijawab oleh muhakik. Eh, siapa yang nak nak um, nak tahu jawapan, balas uh, muhakik boleh rujuk kepada uh, admin, boleh rujuk kepada karyopis, mereka boleh mintak lah. Eh, rasanya boleh minta kan? Yang tambahan tu kalau mereka yang cetakan tu yang yang kalau nak beli cetakan kedua tu pun itu sangat digalakkan lah, sebab dia ada jawab jawapan balas jawapan balas daripada Syekh uh, Tariq Al-Qahtani uh, kalau kita tengok apa yang mereka kritik tu sebenarnya dah jawab dah mereka tak baca eh, itu masalahnya tak baca kemudian nak kritik tak baca kemudian nak komen I sebab itu kita tak bila sahabat-sahabat kita forward uh, mereka punya tulisan kita kata macam mana kita nak jawab kalau mereka tak baca? Jadi buang masa. Benda yang berulang kemudian mereka tak mereka tak objektif. Kemudian lepas ni kalau kalau karya pis terjemahkan lagi, terbitkan lagi kitab-kitab akidah khususnya dalam mazhab Syafi'i, ulama-ulama mazhab Syafi'i, akidah salaf. Uh, dia akan berulang lah. Mereka akan attack sanad lah. Mereka akan cari sanad. Cari-cari-cari sanad tu, kononnya sanad ni lemah. Tapi mereka tak boleh buktikan matan. Akidah tu bercanggah dengan Quran dan Sunnah dan ijma' salaful ummah. Mereka tak boleh. Sebab itu mereka, cuba nak kelabui orang awam. Mereka konon nak bagi tahu mereka lah ahlul hadis. Mereka konon nak bagi tahu mereka lah ahlul isnad. Mereka nak bagi tahu mereka lah ahlul riwayah. Mereka lah paling mahir dalam riwayat. Walhal kita tak dengar pun di timur tengah mana-mana ulama ahlul hadis yang kritik matan akidah sama ada Al-Hakkari atau Al-Yasufi. Tak ada pun kritikan yang datang daripada Ahlul Riwayah. Ahlul Hadis ramai. Bukan dekat Malaysia. Malaysia ni tak ada pun Ahlul Hadis sebenarnya. Yang betul-betul Ahlul Hadis. Maknanya, kalau tengok di Timur Tengah, kita tak pernah dengar pun kritikan dari sudut sana tu, keluar daripada ulama-ulama Ahlul Riwayah di, di sana-sana, Kata kononnya akidah yang sufi ni kerana sanat dia tu bermasalah bla tak ada pun. Mereka terima matan tu kerana apa? Kerana teks dia itu, matan dia itu menepati makna dalam al-Quran dan sunnah. Sebab itu macam contoh Syarh Sunnah Al-Barbahari. Sebab apa kita berani untuk syarah? Kita berani untuk terjemahkan? Kerana kita yakin ini akidah yang menepati ahli sunnah akidah yang berdalil. Sebab tu ulama-ulama mereka syarah. Mereka syarah. Kan bukannya mereka sebut hurai pasal sanad tak tak bermanfaat pun. Sebab orang awam bukan nak tahu pasal sanad tu. Orang awam nak tahu apa konten dia. Kan? Apa teks dia, apa konten-konten dia tu boleh betul ke tak? Ini kan? Yang peliknya mereka bila sampai bab hadis, mereka boleh bermudah-mudah pula. Bila disandarkan hadis kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka bermudah-mudah pula, ah tak apa, hadis dhaif. Boleh pakai. Bermudah-mudah pula. Oh, sanad dia tapi tiba-tiba ah, ada syawahid pula, ah boleh pakai pula. Tapi bab akidah ni kat sini dia tak mau pakai syawahid pula. Dia tak mau pakai maknanya dia tak dia tak timbang macam mana dia timbang pada hadis yang didakwa. Wallahu musta'an. Ini sebenarnya hawa nafsu. Sebenarnya hawa nafsu. Baik, jadi perkataan Imam Al-Barbahari, wal imanu bi anna al-jannata haqqun wal nar haqqun. Ini adalah lafaz nabawi. Sebab tu bila kita dengar lafaz nabi ni, bila kita dengar sedap. Termasuklah akidah nabi. <laughs> akidah nabi bila kita dengar jelas sebab dia ada ijaz dia ada kemukjizatan sebab dia datang daripada wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha dia tidak datang daripada hawa nafsu dia datang daripada wahyu sebab tu kalau kita sebagai orang awam kita nak tahu akidah tu menepati sunnah atau tak menepati akidah nabi atau tak maknanya kita tengok pada teks dia teks dia tu menepati tak dalil daripada Al-Quran dan Sunnah? Ada dalil tak teks dia tu? Teks dia tu maknanya makna. Sama ada makna atau lafaz. Menepati tak dalil. Dan sebab itu teks-teks akidah ni dia perlu disyarahkan. Dia perlu disyarahkan. Dia perlu dihuraikan. Makna antara huraian yang yang metod yang diguna pakai oleh ulama-ulama ahli sunnah adalah huraian disertakan dengan dalil mengukuhkan teks tersebut. Sebab itu kita, dulu waktu awal keluar Syarh Sunnah Al-Barbahari ni, pun ada orang kritik kan? Orang bawakan kritikan beberapa tokoh yang kononnya tak sah penisbatan ni. Semua, semua mereka cuba nak menafikan. Mereka tak boleh buktikan dari sudut teks, matan, bercanggah atau tak. Tapi mereka hanya bawakan keraguan, syubhat bawa keraguan yang dulu yang si bawa kemudian dijawab oleh ulama dijawab oleh asatiza As -Satizah. dan alhamdulillah syarh sunnah al-barbahari ini terus tersebar walaupun orang tak suka tapi dia tetap tersebar keluar keluar lagi kitab lain mereka kritik lagi mereka kata tak sahih semua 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 cara mereka sama Model superandi di mereka untuk menimbulkan keraguan tak sah. Kitab ni kamu kata je tak sah. Senang cerita. Tak perlu pening-pening. Semua tak sah, semua tak sah. Akhir sekali, ha? Quran dan sunnah tu pun tak sah lah maknanya. Wallahu musta'an. Baik, jadi perkataan Imam Al-Barbahari rahimahullah taala berkata wal imanu bi anna al-jannata haqqun. Beriman bahawasanya syurga itu benar. Jannah haqqun. Wan nara haqqun. Dan itu adalah lafaz daripada hadis Nabi SAW yang sahih. Dan ha dalil yang kedua, tadi pertama doa istiftah tu hafal eh. ni boleh suruh sahabat-sahabat eh, kita maknanya uh, cari balik hadis tu kongsikan, sharekan a uh, lafaz uh, doa istiftah antara doa istiftah yang sahih yang kita boleh amalkan ketika kita bangkit daripada tidur untuk solat tahajud, untuk solat malam. Ha. Ada lagi kan doa yang lain, tapi ini salah satunya. Kemudian hadis yang kedua, hadis Ubadah ibn Samit radhiyallahu anhu di sisi Imam Al Bukhari dan Muslim juga. Al Bukhari dalam hadis nombor tiga empat tiga lima, Muslim hadis nombor dua puluh lapan. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man syahida alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna isa abdullah wa rasuluhu wa kalimatu alqaha ila maryam wa ruhum min wal jannatu haqqun atau wal jannatu haqqun wan naru haqqun adkalahu allahul jannata ala makana minal amal Barang siapa yang bersaksi bahawa ada ilah yang berhak disembah semata-mata dia melainkan dia ha? sahaja tidak ada sekutu baginya dan bahawasanya Muhammad itu hamba-Nya dan rasulnya dan bahawasanya Isa itu hamba Allah dan rasulnya dan kalimahnya yang dia berikan kepada Maryam ha, dan ruh yang dicipta daripadanya wal jannatu haqq ha ala. dan syurga itu benar wan naru haqqun dan api neraka itu benar apa maksud bila Nabi kata wal jannatu haq wan naru haq. Apa maksud dia? Maksudnya syurga itu benar-benar hakiki. Haq. Maknanya hakiki. Syurga itu benar-benar ada. Benar-benar wujud. Dan wujudnya adalah wujud hakikiun. Bukan wujud zihni. Bukan wujud akli. Bukan metafor bukan metafora bukan majas al jannatu haqqun ini akidah kita syurga itu benar-benar wujud Ah, ha, bukan image ha, yang Allah cipta dalam otak kita ke dalam hati kita ke bukan ha, jangan menamandai wan naru haqqun dan neraka itu benar maknanya wujud dia adalah wujudun haqiqiyun. Dalam hadis yang kita baca tadi, doa tadi. Pertama sekali Nabi kata apa yang benar? Sebelum syurga dan neraka tu sampai banyak ke benar? Walakal hamdu antal Betul tak? Walakal hamdu antal haqqu. Dan bagimu segala puji Ya Allah, antal haq Allah, engkaulah al-haq kerana Al-Haq itu adalah nama Allah yang maha benar. Maknanya Allah tu wujud yang hakiki ke majazi? Wujud yang hakiki. Sifat dia adalah sifat yang hakiki. Sifat-sifat yang Allah khabarkan semuanya hakiki. Bukan majaz. Bukan wujud zihni. Bukan wujud akli. Bukan image. wujudun haqiqiyun wujud yang hak wujud yang benar wujud yang memang betul-betul wujud baik jadi syurga dan neraka ini Nabi SAW kata hakun benar jadi kita kata kena benar kita tak boleh kata uh, mungkin maknawi mungkin metafora saja jangan itu falsafah lah. Start, start. Bila tafsirkan benda tu metafor, eh, itu dah masuk falsafah lah. Ada pun Nabi SAW, para sahabat, mereka semua beriman bahawasanya syurga dan neraka tu benar. Jadi sebenarnya sama je konsep dia. Allah Ta'ala pun benar. Annaka an, walaka antal haq. Bila Nabi kata antal haq, mana Allah tu benar, wujud Allah tu wujud yang hakiki lah sifat-sifat Allah tu sifat yang hakiki lah. Bukan majazi lah kan. Simple je kita nak faham. Tapi datang golongan-golongan yang menggunakan akal mereka yang menggunakan neraca akal yang salah ini, menggunakan neraca falsafah, ilmu kalam yang menyerabutkan ini, lalu mereka memeningkan orang ramai. Dengan mereka kata, ah wujud zihnilah, kemudian ah, majas lah, inilah, itulah, macam-macam istilah mereka keluar untuk semata-mata menolak Quran dan hadis. Wal'iyadu billah. Jadi kena hati-hati. Mereka hari ini mereka bawa juga Quran dan hadis, tapi mereka tafsir menurut tafsiran Mu'tazilah dan Jahmiyah. Akhir sekali nafi sifat Allah. Baik. Kemudian dalam Al-Quran dalam Al-Quran <coughs> banyak ah bila sebut syurga dengan neraka ni dalam bahasa Melayu, kita sebut syurga kan? Dan neraka. Syurga ni asalnya dia dia adalah syurga kan? Kalimah syurga ni asalnya dia adalah uh, bahasa Sanskrit kuno. Dia dia ada istilah yang mirip dengan syurga ni, uh, tak salah ana dia sebut ataupun svarga. Svarga, sebutan dia svarga macam itulah. Yang bermaksud tempat kebahagiaan dan kedamaian. Ha, jadi swarga ni uh, disebut di Sarga ataupun swarga anda tak pasti sebutan dia yang betul macam mana swarga kan Tapi akhir sekali dia jadi syurga kan bila dah dah bahasa tu mengalami evolusi berubah-ubah-ubah berubah, zaman-zaman jadi syurga jadi melekat penggunaan bahasa kita lah bahasa Melayu kita So dalam teks-teks Veda dan teks-teks epik Hindu dia merujuk kepada yang mereka maksudkan dengan uh, swarga ni mereka merujuk kepada tempat tinggal para dewa panggil devaloka dan tempat yang penuh dengan kebahagiaan dan kenikmatan jadi apa kas, asal kalimah syurga ni dalam bahasa sanskrit syurga ni dalam yang dia dia kata akar dia dalam bahasa sanskrit sanskrit tu maksud dia langit varga tu maksudnya asal dia maksud langit kan dan di uh, dimaksudkan juga dengan konteks uh, syurga ni juga dimaksudkan dengan tempat yang tinggi atau tempat di langit. Apa maksud dia? Maknanya agama Hindu kan mereka percaya dewa-dewa uh, mereka itu di tempat yang tinggi. Apa maksud dia? Maksudnya keyakinan bahawasanya Tuhan itu berada di tempat yang tinggi, lebih tinggi daripada makhluk itu dikongsi dalam setiap tamadun dunia dan itulah yang dimaksudkan oleh ulama-ulama ahli sunnah zaman berzaman antaranya yang terawal antaranya Abdullah ibn Mubarak Syekhul Islam kemudian uh, al-Imam Abu Uthman Sa'id bin Uthman uh, Uthman bin Sa'id ad-Darimi Abu Sa'id Abu Abu Sa'id ni eh, ke Abu Uthman ah ha, jangan keliru Abu Uthman as-Sabuni Abu Uthman Said bin Uthman Uthman bin Said Bukan Said bin Uthman Abu Said Kak Uthman Uthman bin Said kan Ad-Darimi, Ad-Darimi Uthman bin Said kan Ke Said bin Uthman Uthman bin Said, Ad-Darimi Betul tak? 200 Bapa hijrah 280 atau 208 280 kan hijrah lebih kurang Imam Ad-Darimi Ad-Darimi ada dua. Ad-Darimi yang Sunan Ad-Darimi lain Musnad Ad-Darimi atau Sunan Ad-Darimi lain yang Imam Ad-Darimi yang a uh, raddu 'ala al-jahmiyah dengan Naqda 'ala al-bishr marisi al-anid Uthman bin Said Baik Uthman bin Said Ad-Darimi antara ulama yang sebutkan yang nukilkan ijma kesepakatan seluruh umat Islam dan orang-orang kafir Yahudi dan Nasrani ahlul kitab dan orang-orang kafir bahwasanya Allah di langit Ma maknanya termasuk kepercayaan Hindu lama pun percaya Tuhan di langit cuma interpretasi mereka tu Tuhan tu macam mana itu yang disesat tu Dewa sebab tu dewa-dewa tak duduk di bawah. Di tempat tinggi. Macam ke kepercayaan Hindu di, uh, di Indonesia. Gunung Mahameru. Tempat dewa-dewa duduk dekat situ. Tinggi. So, sevarga tu ataupun syurga kan. Syurga tu asalnya maksudnya tempat tinggi. Penamaan tu pun menunjukkan kepada kita asas yang ada dalam agama-agama yang diselewengkan kemudian menjadi agama Hindu dan sebagainya ataupun agama itu diselewengkan maknanya maknanya dia diseleweng uh, maknanya dia ada asas-asas yang dikhabarkan oleh nabi-nabi yang diutuskan kepada mereka sebelum itu kemudian mereka selewengkan kalau kita pegang pendapat yang mengatakan uh, maknanya nabi-nabi diutuskan pada setiap umat kan Ia betul lah waqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan ani abdullah wa ta'alibutarut setiap umat Allah utuskan rasul cuma ada yang Allah cerita ada yang tak tak diceritakan jadi daripada mana orang Hindu mereka percaya syurga tu di tempat yang tinggi kalau bukan daripada nabi yang asal yang diutuskan kepada tempat mereka yang tak diceritakan oleh Allah lah kita tak payah carilah kita cukup yang al-Quran sebut tapi apa nak bagi tahu asal kalimah syurga tu menunjukkan tempat yang tinggi. Nampak? Ada pun neraka. Neraka ni dalam bahasa Sanskrit kuno, neraka. Neraka. Ha? Dia merujuk kepada tempat penderitaan di mana jiwa-jiwa yang berdosa dihukum setelah kematian. Asal kata akar dia daripada nara. Yang bermaksud manusia atau makhluk hidup Naraka ka ni, naraka ni maknanya maknanya di, di, dihubungkan kata akal kepada nara tu. So naraka maknanya dia jadi tempat di mana jiwa manusia itu mengalami penderitaan akibat dosa-dosa mereka. So itu dari sudut bahasa Sanskrit. Syurga dan neraka. Cuma kita janganlah tafsirkan dengan tafsiran Hindu tu. And, kita janganlah tafsirkan dengan tafsiran Hindu. Kita tafsir dengan tafsiran Quran dan Sunnah. Dan penggunaan syurga dan neraka ini pun dah jadi standard lah dalam agama kita. Dalam agama kita maknanya merujuk kepada orang Melayu lah. <tik> maknanya orang Melayu Islam. So, ulama-ulama kita yang dulu, mereka terima lah penggunaan bahasa tu. Mereka tak kata tak boleh terjemah. Mereka kata tak boleh. Tak ada isu kat situ, syurga dan neraka ni orang Hindu punya, betul tak? Apa maksud dia? Maksudnya, konsep. Konsep yang difahami daripada bahasa itu, diguna pakai tetapi dijelaskan dengan penjelasan yang benar. Jadi boleh tak terjemah Anar dengan jannah? Satgi datang pula mazhab kata tak boleh terjemah. Ustaz. <tell> kan? Eh? Cik, kononnya kononnya nak jaga akidah kononnya. Cik istiwa jangan terjemah. Yat jangan terjemah. Lepas tu kita kata dekat dia, syurga dengan neraka pun janganlah terjemah. Sebab nanti boleh bawa fahaman Hindu. Kalau lah logik kita pakai macam tu, habislah. Syurga dan neraka jangan cakap syurga dan neraka. Kata jannah dengan nar. Islamik eh. Betul tak? Nak ha, nanya, habis buku-buku, eh, kena suruh KDN haramkan semua buku-buku eh, yang ada kat pasaran sekarang ni. Tarik balik, padam habis belaka syurga dan neraka tu tak cerdik. Takkan yang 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 kata kononnya sifat Allah tak boleh terjemah, yat. Cakap yat jangan terjemah tangan. Ha, lepas itu syurga dan neraka kena cakap jannah dengan nah. Jangan cakap syurga dan neraka, orang tak faham. Nanti orang faham jadi Hindu pula. Ha, ini kita kata tak faham. Maknanya penggunaan bahasa tu tetap dipakai, diguna pakai oleh ulama kita. Tetapi yang kita perlu jelaskan adalah konsep syurga dan neraka dalam Islam bukan macam mana yang difahami dalam agama Hindu yang telah di, yang telah menyeleweng tetapi mereka ada asas yang yang sama dari sudut penerimaan mereka dewa-dewa itu takkan duduk melainkan tempat yang tinggi. Kita bukan nak kata Allah sama macam dewa-dewa mereka. Laisa kamithlihi syai' wa huwas sami'ul basir walillahil mathalul al'a. Orang-orang Islam takkan cakap macam tu. Tapi kita nak bagi tahu Konsep mereka tempat tinggi tu yang mereka faham kat mana? Mereka kata kat langit. Mereka tak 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 boleh nak explain dengan detail. Datang sunnah Nabi kita SAW jelaskan dengan detail. Langit yang ketujuh. Antara satu langit dengan satu langit, jaraknya 700 tahun jarak perjalanan atau 500 tahun jarak perjalanan. Sehinggalah langit yang ketujuh. Kemudian langit ketujuh tu Nabi cerita ada di atasnya lautan raya. Al-Bahru seperti mana dalam hadis Al-Au'al dalam Sunan Abi Daud dan hadis itu disahihkan oleh Imam Ibnu Khuzaimah. Ha, dengar nama Imam Ibn, Ibnu Khuzaimah habis lepas ni kita terjemah kitab tauhid Imam Ibnu Khuzaimah. Habis Ibnu Khuzaimah pun lepas kata nanti mujassimah musyabihah pula ataupun mereka akan dakwa dia bertaubat. Ha macam tu lah cara mereka. Imamul A'immah Ibnu Khuzaimah. Kemudian apa lagi? Uh, kita sebutkan uh, tentang syurga dan neraka tadi. Nabi saw. Bagi tahu kedudukan langit. So, sebab itu kita bukan kita kena fokus pada bahasa Sanskrit tadi, tapi kita kena sesuaikan penggunaan bahasa Sanskrit itu dengan bahasa yang ada dalam Quran dan Sunnah. Maknanya penterjemahan tu berlaku apabila bahasa yang kita berkongsi dengan bahasa purba bahasa Sanskrit kuno tadi, bila berlakunya proses islamisasi, islamization, maknanya penjelasan pada bahasa tu, dijelaskan menurut neraca Al-Quran dan Sunnah. Itu maksudnya. Sama macam konsep kita terjemahkan istiwa menjadi bersemayam. Dia tak ada kat situ mana-mana ruang kita boleh kata kononnya dia menyamakan Allah dengan makhluk. Tak. Bila you dah terjemah, translate istiwa tu kepada bersemayam, You explain lah Bersemayam macam mana Bersemayam seperti mana yang layak dengan keagungan Allah Tidak seperti makhluk Itu yang ulama jelaskan Bila kita jemah yad kepada tangan Tangan yang layak bagi keagungan dan kemuliaan Allah Tak seperti makhluk Tapi masalah ada sebahagian orang yang sakit mental <laughs> Ada kata sakit mental Dia tak boleh kalau orang kata tangan Dia terus tuduh mujassimah ha, Ini sebenarnya sakit mental dia kena check <laughs> Kan? Macam ibarat kita kata kaki kerusi, kaki meja. Kaki kerusi, dia kata, ah, sama kaki, kaki oh, kau sama ke kaki kerusi dengan kaki manusia. Mana? Orang tu kata kaki je. Kaki kerusi. Dia maksud kaki kerusi. Eh, tak boleh, tak boleh kata kerusi. Kena cakap benda lain. Kena cakap kaki lain. Kena cakap, jangan cakap kaki. Nanti kau samakan dengan kaki manusia. Adakah orang faham macam tu? Dia kata, gila lah. Jadi itu antara yang kita kena faham. Eh? Makna uh, syurga dan neraka tu boleh tak kita kita guna? lagi ada pula yang kata bagi idea pula jangan guna sebab nanti him, jadi Hindu. Tak. Penggunaan bahasa tu tetap diterima. Dan kita tengok dalam konteks yang tadi tu. Dia ada persamaan dari sudut tempat yang tinggi. Ya betul, syurga dalam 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 uh, rujukan Islam ya di tempat yang tinggi. Sebab tu Nabi kata firdausi jannatil a'la, firdausil a'la. Yang tertinggi Nabi tak kata bawah. Kan sifat dia memang syurga itu di tempat yang paling tinggi. Dan dalam al-Quran Allah Subhanahu taala sebutkan tentang syurga ini sangat banyak. Dan orang-orang Islam, ahli sunnati wal jamaah khususnya, mereka bersaksi mereka mengakui mereka membenarkan apa yang dikhabarkan oleh Allah sallallahu Allah azza wa jalla dan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang perkara yang berkenaan dengan syurga sifat-sifat syurga tempat syurga di mana apa yang ada dalam syurga nikmat-nikmat yang -nikmat ada yang ada dalam syurga begitu jugalah neraka tempatnya di mana sifatnya bagaimana Siapakah orang yang akan masuk ke dalam syurga? Ciri-ciri mereka mereka yang masuk ke dalam neraka azab yang mereka akan terima dalam neraka orang beriman maka dia beriman dengan apa sahaja yang Allah Taala khabarkan dalam al-Quran dan nabi kita sallallahu alaihi wasallam sifatkan di dalam hadis-hadis baginda sallallahu alaihi wasallam dan mereka tidak ada keraguan sedikit pun dalam surah az-zukhruf ayat 72 Allah Taala kata watilkal jannatul lati uristumuha bima kuntum ta'malun ta dan demikianlah syurga yang kami wariskannya untuk mereka bima kuntum ta'malun yani disebabkan apa yang mereka amalkan disebabkan amalan yang mereka lakukan dan naungan dan liputan rahmat Allah menyebabkan mereka beramal dengan amalan ahli syurga maka Allah Subhanahu wa taala janjikan mereka dengan syurga dalam hadis dan yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim. Nabi SAW bersabda yang menunjukkan perkataan Imam Al-Barbahari ini. Ha, maknanya, wal jannatu wal naru makhlukatani. Syurga dan neraka itu telah tercipta. Siap dicipta. Dalam ni kata apa? Sudah tercipta. Makhluklah. Dicipta. Ha? Banyak dalil dalam Quran antaranya Allah Taala kata dalam surah al-baqarah uh, ataupun dalam ayat dalam ayat yang Allah ceritakan tentang syurga nikmat-nikmat syurga khabar gembira tentang syurga kemudian Allah kata uiddat lil muttaqin uiddat maknanya telah disediakan maknanya khuliqat telah dicipta itu maksud makhlukatan so nampak tak macam mana kita ambil teks akidah ni kemudian macam mana kita um, kita padankan dia dengan dalil-dalil yang ada dalam Al-Quran dan Sunnah maknanya dari sudut makna maknanya teks tu, macam mana kita nak buktikan teks tu betul tidak ada cara lain melainkan kita suluh dengan suluhan Al-Quran dan Sunnah maknanya kita kena tahu dalil sebab tu penting dalil kalau kita tak tahu dalil, tengangalah oh, Al-Barbahari sebut, percaya je lah mana boleh Betul tak? Sebab itu ahli sunnah dia objektif dan dia paling kritis. Dan dia tidak menerima mana-mana perkataan orang lain, mana-mana perkataan manusia melainkan dia akan timbang dengan Quran dan sunnah. Hebat macam mana orang itu, dia perkataan dia bukan hujah secara sendirinya. Tapi perkataan dia itu perlu dibina di atas hujah Quran dan sunnah. Betul tak? Itu kita dididik macam tu. Al-Barbahari ke? Al-Shafi'i ke? Al-Sabuni ke? Al-Ash'ari ke? Abu'l-Hassan Al-Ash'ari ke? Al-Maturidi ke? Lagi apa lagi? Al-Hakkari ke? Al-Yasufi ke? Siapa saja pun nama dia. Selagi mana dia manusia, dia bukan Nabi, maka perkataan dia bukan hujah. Jadi itu tahap ulama'-ulama' yang hebat. Jadi apa sangat ustaz-ustaz yang ada sekarang? Tuan guru-tuan guru yang ada sekarang? Sama je lah. Atau lebih bawah lah kan? Maknanya tak selamat lah. Maknanya kita kena timbang jugalah. Bukan yang kita ikut jadi taklit buta saja. Sebab apa? Sebab ustaz kata. Sebab apa? Sebab Tok Syekh kata. Sebab apa? Sebab ulama' kata. Tapi dia tak tahu mana dalil. Ha, ini bahaya. Ah ha, macam Fadil Ustaz Asri ada sentuh dalam kelas dia. Pemikiran maknanya tak mau bagi orang fikir. Ha, terima sajalah bab agama ni terima saja taklid saja ikut saja ulama ikut saja mufti ikut saja jangan tanya jangan banyak tanya. Ha, ini pemikiran penjajah lah. Dia tak mau bagi kita berfikir. Akhir sekali tak boleh tanya dalil, jangan tanya dalil tak bermanfaat. Orang awam tak perlu tanya dalil, tak perlu belajar tinggi-tinggi, ha, tak boleh tafsir Quran, tak boleh baca terjemahan, jangan baca nanti sesat Quran. Dia, dia, maknanya dia macam seakan-akan me, me, tak menggalakkan uh, nilai um, orang panggil uh, nilai uh, intelek tu. Dia nak maknanya nak nak menjatuhkan. Dia tak mau. Sebab apa ada kepentingan? Itu bentuk penjajahan sebenarnya. Penjajahan baru. Bukan baru dah sebenarnya dah lama. Dia ini ghazwatul fikr. Serangan pemikiran, peperangan dari sudut peperangan uh, pemikiran. Mereka tak mau, mereka mereka tak mau biar orang jadi cerdik. Mereka nak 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 conquer. Mereka nak kuasai. Pemikiran orang ramai, mereka tak mahu bagi orang ramai ini berfikir dengan bijak. Jadi ini kita kata, bahaya dia. Baik, jadi nak mengaji akidah, mengaji akidah yang ada dalil. Kan? Sebab tu kita didik, teks akidah tu tetap akan disertakan dalil. Even, walaupun pada nota kaki. Alhamdulillah, terjemahan yang macam Syarah Sunnah Al-Barbahari ni, walaupun tak ada ulasan, tapi still ada nota kaki daripada muhakkik yang diterjemahkan juga. Sebab apa? Sebab kita nak didik orang awam supaya mereka bergantung dengan dalil mereka maknanya merujuk dalil kita bukan nak ikat or orang awam dengan individu ataupun dengan tokoh tapi kita nak ikat mereka dengan dalil dengan Quran dan sunnah itu perintah syarak baik jadi uiddat lil muttaqin cuba cari dalam ayat apa dan dalam ayat dalam surah apa ha? kongsikan balik baik Allah kata uiddat lil muttaqin Maknanya syurga itu disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Maknanya dia makhlukatan. Yang Imam Al-Barbahari kata tadi. Ha? Maknanya dia disediakan, dia adalah makhluk. Dia dah dicipta. Itu maknanya dia dah di, dicipta. Dah sedia ada. Ali Imran 133. Kan? Baik. Kemudian سلام حديث النبي صلى الله عليه وسلم كي تنى جلح كان اعدت للمتقين النبي صلى الله عليه وسلم جلح كان حديث يو اما البخاري دا مسلم نبي قال الله الله بفيرمان معنى حديث قدسي اعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رات ولا اذن سمعت ولا خطر على قلبي بشر Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam iqra'u in syi'tum fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Maknanya Allah Taala berfirman kata Nabi sallallahu alaihi wasallam a'dadtu li ibadi. Ai maknanya aku telah menyediakan untuk hamba-hambaku yang saleh yang baik salihin ma la'ainun ra'at apa yang mata mereka tak mungkin boleh capai, tak mungkin boleh lihat. Ma la ainun ra'at. Yang tak pernah dipandang oleh mata mereka. Maknanya nikmat syurga nanti. Wala udhunun sami'at dan tak pernah maknanya pendengaran ataupun telinga-telinga mereka mendengarnya Maksudnya di sini nikmat dalam syurga nanti bukan saja dari sudut mata kita tak pernah tengok Telinga kita tak pernah dengar. <laughs> maknanya, apa nikmat yang kita dengar dalam syurga, dalam syurga nanti, bunyi-bunyi dalam syurga nanti, tak dicapai pada pendengaran kita di dunia ni. Kita di dunia, kita dengar suara-suara yang indah. Kita dengar bunyi burung. Kita dengar bunyi hujan. Kita dengar bunyi, uh, maknanya, alam ciptaan Allah SWT, air terjun dan sebagainya. Kita tenang kita tenteram. Bayangkan Allah kata, wala uzunun samiat. Aku sediakan untuk hamba-hambaku yang saleh dan salihat, yang baik dan kalangan lelaki dan perempuan, li'ibadiyah salihin. Apa yang mata mereka tak pernah lihat? Ma ra'at. Wala uzunun samiat. Mata. Kita tengok warna, kita tengok warna, kita tengok keindahan alam ini dah banyak. Tapi tak boleh nak bandingkan dengan apa yang kita akan tengok dan kita akan lihat dan kita akan dengar di dalam syurga nanti. Wala khatara ala qalbi bashar. Dan tak terlintas pun pada hati manusia. Bayangkan, apa yang kita gambarkan tentang syurga tu, tak boleh nak dibandingkan. Maknanya, kita bila kita masuk syurga nanti, maknanya Allah kata, wala khatara ala qalbi bashar. Maknanya, lintasan dalam hati kamu pun tak boleh nak capai menunjukkan apa? Agungnya nikmat dalam syurga yang Allah sediakan. Kemudian orang-orang beriman ahli sunnati wal jamaah khususnya mereka mengakui dan menyaksikan kewujudan neraka. Dan neraka ini disediakan seperti mana syurga disediakan untuk orang-orang yang saleh yang melaksanakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala yang taat kepada Allah yang mentauhidkan Allah yang tak mensyirikkan Allah yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala maka mereka juga ahli sunnah beriman akan kewujudan neraka wan naru haqqun bila kita wan naru haqqun maknanya neraka itu memang wujud dan dia disediakan untuk orang-orang yang melakukan maksiat dalam kalangan orang-orang kafir musyrikin dan selain mereka yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki untuk azab mereka dalam kalangan al-usah wal mujrimin pelaku-pelaku maksiat dan orang-orang yang melakukan jenayah terhadap Allah Subhanahu wa taala terhadap agamanya dan akan dikeluarkan dalam kalangan ahli tauhid yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala daripada azabnya Allah akan keluarkan dan akan kekallah mereka yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala bahawa mereka akan kekal dalam neraka yakni orang-orang kafir seperti mana dalam surah Al-Bayyinah ayat 6 Allah Taala berfirman innallazina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin fi nari jahannam khalidina fiha ulai kahum syarrul bariyah Sesungguhnya orang-orang yang kafir dalam kalangan ahlul kitab wal musyrikin dan orang-orang musyrikin fi nari jahannam mereka berada di dalam mereka akan berada di dalam neraka jahannam khalidina fiha mereka kekal di dalamnya ulai kahum syarrul bariyah mereka itulah seburuk-buruk makhluk Allah Ta'ala. Dan syurga dan neraka ni, Imam al Barbahari kata, wal jannata, wal jannatu wal naru makhlukatani. Ha? Syurga dan neraka ni adalah dua makhluk Allah yang telah diciptakan. Sekarang, maknanya dia dah ada. Apa dalilnya? Dalilnya adalah hadis banyak. Banyak hadis Antaranya adalah dalil hadis dalam hadis Abu Hurairah di sisi Imam Ahmad, riwayat Imam Ahmad nombor 8379. Dan hadis ini hadis yang sahih. Hadisnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Lamma khalaqallahu al-jannata wad-nar arsala Jibril alaihi salam ila al-jannah. Faqala, "Unzur ilaiha wa ila ma a'dattu li ahliha fiha." فنظر إليها فرجع فقال وعزتك لا يسمع بها أحد إلا دخلها فأمر بها فحفت بالمكاره فقال اذهب إليها فانظر إليها وإلى ما أعددت لأهلها فيها فنظر إليها فإذا هي قد حفت بالمكاره فقال وعزتك لقد خشيت أن لا يدخلها أحد فقال إذهب فانظر إلى النار وإلى ما أعدت لأهلها فيها فنظر إليها فإذا هي يركب بعضها بعضاً فرجع فقال وعزتك لا يدخلها أحد فأمر بها فحفت بالشهوات فقال ارجع فانظر إليها فنظر إليها فإذا هي قد حفت بالشهوات فرجع وقال وعزتك لقد خشيت ألا ينجو منها أحد إلا دخلها والعياذ بالله مثلاً هذه النبعة تبغى يد terjemah Ah, bukan senang tunjuk hadis ni kan. <laughs> sebab tu sebab tu kalau zaman Bani Abbasiyah dulu penterjemah penterjemah ni mereka akan dibayar dengan bayaran yang tinggi sebenarnya. Sebab terjemah ni dia melibatkan dia melibat dia dia melibatkan skill sebenarnya. Even sekarang ni walaupun ada macam-macam aplikasi ataupun uh, pemudah cara untuk menterjemahkan kan tetapi dia still perlukan kepada tenaga mahir. Dia still memerlukan orang yang manusia. Dia tak boleh harapkan AI, tak boleh. Dia akan tak tepat juga. Sebab Allah Ta'ala ciptakan manusia ni lebih in, more intelligent than AI. Sebab itu kita tak boleh nafikan. Kan? Jadi, hargailah maknanya, sahabat-sahabat kita yang bertungku lemuh untuk terjemah. Ana yang mengajar ni, Ana tunjuk praktikal macam mana terjemah. Memang memang sebenarnya kalau kita tak buat preparation, kita tak baca dulu dan sebagainya, memang kita live ni, memang kita kena buka kamus lah. Sebab tu kadang-kadang kalau kita tak pasti, kita still buka kamus juga walaupun tengah mengajar. Sebab biarlah sebab kita nakkan ketepatan tu. Tapi terjemah ni memang skill. Maknanya memang kemahiran yang kita kata dia uh, maknanya kalau zaman dulu-dulu kan khalifah-khalifah ni mereka akan bayar penterjemah-penterjemah ni, mereka akan bagi gaji tinggi sebab mereka menghargai ilmu lah kan mereka menghargai ilmu, sebab itu kita dalam konteks sekarang ni, kita dalam usaha kita nak mem mem membudayakan budaya apa baca membaca, ha, dalam kalangan masyarakat kita, kita menyahut seruan seruan apa, uh, apa Dewan Bahasa Pustaka dan sebagainya kita nak kayakan kuasa kata dalam bahasa kita dan kita nak pelbagaikan. Antaranya adalah dengan medium penterjemahan. So, sepatutnya dari sudut yang positifnya, kita tengok bila giat berlakunya penterjemahan teks-teks asal daripada bahasa-bahasa yang lain, antaranya bahasa Arab, bahasa agama kita, ke dalam bahasa Melayu, sepatutnya kita kena bersyukur. Sebab kita macam dah ambil satu tanggungjawab yang besar daripada apa Dewan Bahasa Pustaka Pusat Penterjemahan Negara macam-macam agensi-agensi kita maknanya turut sama menyumbang kepada masyarakat untuk menambah nilai intelek. Saya tu penterjemahan ni kita katakan dia adalah nikmat yang kita kena syukuri. Dan maknanya bila kita buat duit bahasa kan maknanya orang boleh belajar bahasa Arab dan belajar bahasa Melayu. Hanya orang yang bodoh saja tak mahu orang lain cerdik. <laughs> orang yang cerdik, dia, dia nak juga orang lain jadi cerdik. Orang lain jadi pandai. Supaya orang lain boleh tahu apa maksud Quran, maksud hadis. Jadi bila kita terjemah teks-teks ni, dia memang memerlukan tenaga. Dia bukan tak perlu tenaga tak. Walaupun duduk saja, tapi dia perlukan tenaga. Dia perlukan kemahiran. Sebab tu kita kata, baca hadis ni panjang. Bila kita baca, kita nak terjemah satu-satu. Susah -satu, sebenarnya. Letih. Lama Allahul jannah. Nabi kata, setelah Allah mencipta syurga dan neraka, arsala Jibril alaihi salam ilal jannah. Allah mengutuskan Jibril ke syurga. Lepas Allah cipta syurga dan neraka, Allah utuskan Jibril pergi ke syurga. Maka kata Allah, unzur ilaiha. Lihatlah kepadanya. Allah perintahkan kepada Jibril, lihatlah kepadanya, unzur ilaiha, lihatlah kepada syurga. Ma'adatul ahli fiha. dan apa yang aku telah sediakan untuk penghuninya di dalamnya. Fana zara ilaiha faraja. Ah. Jibril pun melihat dalam syurga kemudian dia kembali. kemudian Jibril berkata, wa izatika demi kemuliaanmu, la yasmau biha ahadun illa dakhalaha tidak ada seorang pun yang mendengar tentangnya, tentang syurga, melainkan dia akan masuk dalamnya. Maknanya dia akan masuk, maknanya illa dakhalha, maknanya sama ada dia akan masuk, ataupun dia teringin dan bercita-cita untuk masuk. Fa'amara biha fahuffat bil makar. Kemudian Allah perintahkan kepada Jibril untuk membawakan syurga ataupun pergi kepada syurga itu Kemudian dikelilingkan di syurga itu dengan perkara-perkara yang tidak disukai al-makarih perkara-perkara yang dibenci. Maknanya Allah perintahkan Jibril untuk lilitkan ataupun kelilingkan huffat. Maknanya a uh, jadikan di syurga itu dikelilingi dengan perkara-perkara yang tidak disukai. Al-Makarih Ini merujuk kepada perkara-perkara yang di dunia ini Yang tak disukai Al-Makarih Faqala Kemudian Allah kata izhab ilaiha Pergilah kepadanya Fanzur ilaiha Dan lihatlah Kepadanya Wa ilama ma'adad tuli ahliha fiha Fanadara ilaiha Fa'idha hiya qad huffat bil makarih Kemudian sekali lagi Allah perintahkan Jibril untuk pergi ke syurga dan lihat apa yang aku telah sediakan untuk penghuninya di dalamnya. Lalu Jibril pun tengok dan Jibril, Jibril tengok qad huffat bil makarih. Syurga itu dikelilingi dengan perkara-perkara yang tak disukai. Perkara-perkara yang dibenci, yang tak disukai. Faqala wa izzatika laqad khashitu an la yadkhulaha ahad. Kemudian kata Jibril, demi kemuliaanmu, ya Allah, sungguh aku takut tak ada seorang pun yang boleh masuk ke dalamnya. Tadi sebelum tu tak dikelilingi dengan benda yang makarih tadi. Benda yang tak disukai tadi. Jibril kata, oh semua akan masuk. Siapa yang dengar akan masuk. Tapi bila once Allah Ta'ala perintahkan Jibril supaya kelilingkan di syurga itu dengan perkara yang tak disukai, yang dibenci. Maka Jibril balik-balik, dia tengok. Bila dia dah tengok, dia kembali kepada Allah. Dia kata, demi kemuliaanmu, laqad khashitu an la yadukhulaha ahad. Aku takut takkan ada seorang pun yang masuk ke dalamnya. Kemudian Allah Taala berfirman, "Izhab ilan nar" atau "Izhab fanzur ilan nar". Pergilah ke neraka dan lihatlah ke dalam neraka. "Wa ila ma a'dadtu li ahliha fiha fanazara ilaiha." Dan lihatlah kepada neraka dan apa yang telah aku sediakan di dalam di dalam neraka untuk penghuninya. Maka Jibril pun lihat ke neraka. Faidahia yar kubu bangduha bangdan. Maka Jibril melihat neraka ini <coughs> yarkubu ba'duhu ba'dha maknanya dia berhimpit antara satu sama lain maknanya dia kita kata apa kalau kalau uh, maknanya sesuatu yang dihimpit yarkubu ba'duhu ba'dha maknanya maknanya menimpa antara satu sama lain neraka itu sendiri maknanya sesuatu yang maknanya bukan luas Yarkubu ba'duhu ba'dha. Maknanya neraka tu, maknanya yang Jibril nampak tu sama ada bahan bakaran api neraka ataupun neraka itu sendiri ataupun penghuni-penghuni yang ada dalamnya yang dah sedia ada yang Allah Allah himpitkan mereka. Maknanya neraka tu yarkubu ba'duhu ba'dha. Kemudian Jibril pun kembali, Jibril kata wa izzatika demi kemuliaanmu la yadkhuluha ahad. Takkan seorang pun akan masuk ke dalamnya fa amara biha kemudian Allah perintahkan Jibril untuk pergi balik neraka fahuffat bisyahawat kemudian dikelilingkan neraka itu dengan syahawat dengan nafsu syahwat. dengan benda-benda yang menyeronokkan menggembirakan mengindahkan faqala irji fanzur ilaiha kemudian Allah kata dekat Jibril kembalilah dan lihatlah kepada neraka fanazara ilaiha Jibril pun tengok ke neraka fa idza fa idza hiya qad huffat Apabila Jibril melihat, maka neraka itu telah dikelilingi dengan syahwat. Faraja'a faqala. Dia pun kembali, dia berkata, Wa'izzatika demi kemuliaanmu. Laqad khashitu an la yanjua minha ahadun illa dakhalha. Aku takut, bimbang. Tidak akan ada seorang pun yang selamat daripadanya, melainkan pasti akan memasukinya. Dan itu antara hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu dan hadis itu memberikan kita dalil bahawasanya neraka itu dan syurga itu telah diciptakan. Makhluqatan ni maksud itu itu maksud Imam Al-Bahari tu. Telah sedia, telah disediakan. Dan ada banyak lagi dalil yang kita akan kongsikan insya-Allah dan kita akan bincangkan nanti dalam kelas akan datang kita akan bincangkan perincian tentang syurga dan neraka ni kita akan bincang tentang dalil-dalil uh, dan kita nak bincang tentang sifat syurga ha? masuknya syurga takrif syurga yang yang kita akan uh, uh, kita akan balik-balik pada takrif syurga di sisi ahli sunnah kan kemudian kita bincang tentang sifat syurga kemudian ashabul jannah ahli syurga macam mana itu yang paling penting sekali kemudian apa yang ada dalam syurga dan kita akan bincangkan apa sahaja yang melibatkan syurga kemudian kita akan masuk tentang neraka pula perincian tentang neraka InsyaAllah kalau ada soalan <coughs> Bismillah ada beberapa soalan Yang pertama uh, Ada orang kata Allah hanya menilai hati Contohnya hadis tentang pelacur yang dapat keampunan masuk syurga So uh, Dia nak kata Allah akan tengok last kali dekat hati Bukan amalan-amalan soleh dia tu dan uh, sebab dia kata tak ada tak ada dalam ayat Quran atau hadis-hadis yang cerita orang masuk syurga sebab solat. Uh, tapi banyak cerita-cerita yang hadis-hadis yang tunjukkan uh, Allah masukkan ke syurga sebab keampunan kan. Sebab sebab Allah menilai hati katanya. Baik. Okay. Uh, ini uh, soalan ni dia dia, dia tanya tentang Ah uh, betul ke Allah Taala hanya melihat pada hati dan tidak melihat pada amalan? Uh, dan antara uh, sebab seseorang termasuk syurga adalah penilaian Allah terhadap hati. Baik, kita kena faham. Uh, soalan itu adalah soalan yang datang daripada kerangka yang tidak benar ataupun uh, cara faham yang tidak tepat. Karena kita kena faham dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala sebut banyak ayat kalau dikata dalam Quran tak kata amalan boleh antara sebab masuk syurga antara amalan Allah kata hati saja amalan tak seakan-akan soalan tu nak kata amalan tak penting lah amalan zahir tak penting amalan yang kita buat ni solat tak boleh sebabkan kita masuk syurga tapi hati ha, so ini bahaya ini sebenarnya adalah qaul jahil jahmiah Jahmiyah mahdhah dan kaum Murji'ah, Murji'ah dengan Jahmiyah samalah dalam masalah iman. So, kat sini kita kena faham, perkataan yang mengatakan hanya uh, uh, Allah hanya melihat di hat, pada hati dan tak melihat pada amalan salih, amalan zahir, ini datang daripada kekeliruan terhadap hadis-hadis Nabi SAW alaihi wasallam dan ayat-ayat Quran dan tidak diintegrasikan semua nas. Semua dalil-dalil itu tak diinteg dia dia hanya ambil satu part je. So hujah dia tadi dia kata contoh orang yang berzina, or pelacur yang masuk syurga disebabkan bagi minum anjing. Dia masuk syurga disebabkan hati dia, bukan sebab amalan dia. Sebenarnya kita kata tak tepat. Sebenarnya kita kena faham even kita, hadis yang pelacur tu pun dia ada amalan kan? Dia bukan duduk dalam hati saja niat dia pergi ambil dia punya, dia ambil dia punya kasut dan dia cedok air dan dibagi minum dekat anjing yang kehausan tu. Itu amalan. So, di, uh, sahabat kita yang tanya tadi, diguna dalil hadis tu, hadis tu sendiri menunjuk hadis tu sendiri menjawab dia punya keraguan tadi ataupun kesalahfahaman dia tadi. Still ada amalan. Maknanya amalan anggota badan, dia dia bukan dalam hati saja. Dia beramal Air itu maksud amalan Betul tak? Ke duduk situ niat dia? Kalaulah maksud hanya Allah tengok pada hati Dia tak buat dengan amalan So duduk je lah Saya, aku niat Anjing tu, aku bagi minum, aku niat dalam hati Niat dalam hati Tak, dia pergi Dalam hati disuruhkan dia ambil dia punya Kasut ataupun dia, dia punya dia, dia, dia cedokkan air tu, dia bagi anjing tu minum So dia masuk syurga sebab amalan bukan hati saja. So hati saja tak cukup, dia mesti kena dibuktikan dengan amalan. Adapun kenyataan dia kata solat tak boleh masukkan kita dalam syurga dan sebagainya. Itu dia ada orang panggil um, ada uh, sisi yang benar, ada sisi yang salah. Kalau dia nak maksudkan solat itu adalah amalan yang tak tak masukkan kita dalam syurga secara mutlak itu tak tepat. Sebab kita dah baca ayat Quran tadi. Allah kata um wa tilkal jannatu uristuha bima kuntum ta'malun. Dan demikianlah syurga yang kami wariskan kepadanya, uh, wariskan kepada mereka uh, dengannya bima kuntum ta'malun. Dengan apa yang mereka amalkan. Dan solat termasuk amalan. Wal asr, innal insana lafi khusr. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتوصّب صار دمي وقت عسار دمي مسّ إن الإنسان لَفِي في سموه مانوسية برعد من كروجيان نرّكه adalah kerugian yang paling besar sekali kecuali Allah kata kecuali orang-orang وعملوا الصالحات illa allazina amanu wa amilus salih kecuali orang yang beriman dan beramal salih maknanya dia kena disertai dengan amalan tak cukup dengan hati saja dan iman takrif iman bukan dalam hati saja ahli sunnah mentakrifkan iman iman itu adalah keyakinan dalam hati perkataan dengan lisan dan amalan dengan anggota badan dia akan bertambah apabila melakukan ketaatan akan berkurang dengan melakukan kemaksiatan ataupun pelanggaran ataupun pengabaian akan perintah Allah. Baik, dalil yang paling jelas. Sebenarnya dia punya dia punya dalil tadi sendiri membantah dia. Dia kata uh, pelacur tu masuk syurga kerana hati. Tak, dia buat amal. Betul tak? Dan yang paling tepat sekali kita katakan, dia masuk syurga kerana rahmat Allah. Maknanya rahmat Allah Allah merahmati dia sehingga Allah memberikan dia petunjuk untuk dia beramal. Walaupun amalan tu ringan tetapi Allah ni syakurun. Allah syakirun alim. Inna Rabbi syakirun alim. Allah Ta'ala di maha bersyukur. Bersyukur ni maknanya Allah akan ganjari amalan hamba dia tu walaupun kecil, walaupun remeh Allah akan ganjar. Allah akan bagi balasan yang baik. Antaranya, pelacur tu sebab akhir hayat dia itu akhir hayat dia tau kita kena faham itu akhir hayat dia dia bukan dalam hadis tak sebut lepas tu dia pergi melacur balik dalam hadis tak sebut lepas tu dia pergi berzina balik no jangan faham salah faham jangan kata lepas dia bagi anjing makan dia bagi anjing minum dia pergi melacur balik no itu akhir hayat dia Innamal a'mal bil khawatim amalan itu dikira pada pengakhiran macam mana kita tahu nabi kata dia masuk syurga sebab akhir hayat dia maknanya lepas tu dia bertaubat dan dia masuk dia mati dalam keadaan tersebut dia tak melacur dah dia bertaubat kepada Allah kalau kamu nak nak justifikan uh, perkara tersebut betul ataupun kadang-kadang sebahagian orang dia nak justifikan per perbuatan pelacuran tu digunakan dalil tu. Dia kata tengok. Ha? Pelacur pun boleh masuk syurga. Macam mana cara dia? Bagi makan anjing. Bagi minum anjing. Lepas tu dia pun bagi minum anjing. Dia kata masuk syurga. Pala otak dia. Ha, maaf lah. terpaksa guna pala otak lah. Teruk lah kan. Maknanya apa, macam mana kamu berfikir macam tu? Nabi SAW tak suruh kamu berfikir macam tu. Hadis tu bukan macam tu. Faham, fahaman dia. Dia sebelum dia mati. Dia buat amalan tu tu kena kena betul kan? Bukannya lepas tu dia pergi melacu balik. Na'udzubillah. Jadi dia masuk syurga disebabkan amalan dan disebabkan rahmat Allah ya tu rahmat Allah dalam hadis lain Nabi kata la la uh, la yudkhila uh, ahadan amaluhu al jannata. Tidak akan memasukkan seseorang amalannya itu ke dalam syurga. Amalan dia tak boleh memasukkan dia ke dalam syurga semata-mata. Kemudian para sahabat tanya, "Wala anta ya Rasulullah?" Engkau pun ya Rasulullah tak boleh. Ya, Nabi kata, "Ya, wala ana." Aku pun tak boleh masuk syurga disebabkan amalan aku semata-mata. Illa ay yataghammadani lah. Ay yataghammadani Allah. Kecuali Allah Taala telah melimpahkan aku, meliputi aku dengan rahmatnya. Sebab maksudnya kita masuk syurga disebabkan rahmat Allah. Dan antara rahmat Allah, Allah Ta'ala bagi kita boleh beramal. Dengan amalan salih. Itu maknanya kita harmonikan antara makna hadis dengan makna yang Al-Quran kata kamu masuk dengan amalan kamu. Disebabkan amalan kamu, kamu masuk syurga. So, solat macam mana kita kata solat tak boleh masukkan kita syurga? Solat tu Nabi SAW sebut banyak hadis. Bahkan solat tu asas agama. Tiang agama. Kan? Maknanya kalau kamu kalau orang tu tak solat dia kafir sebenarnya. Al ahdu bainana wa baina al kufr as salah Faman tarakaha faqad kafar. Siapa yang tinggalkan solat dia kafir. Tu ancaman daripada Nabi. Kemudian ramai orang dia berdalilkan dengan hadis yang tak cukup. Kenyataan sahabat kita yang tanya tadi, mereka gunakan dalil antaranya hadis sahih Muslim. Yang Nabi kata Inna Allah la yang ila suarikum Wa amwalikum Wa lakin ila Mereka berhenti kat situ Hadis tu maksud dia Sesungguhnya Allah tak melihat kepada Rupa paras kamu Harta benda kamu Akan tetapi Allah melihat kepada hati-hati kamu Dia pun berhenti Syekh Al-Albani rahimahullah ta'ala bantah Golongan yang Syekh sifatkan irja Murjiah Yang mana mereka mengeluarkan amalan daripada iman. Irja'ah. Syekh Al-Bani kata, mereka baca hadis itu tak habis. Al Nabi SAW kata, Ya Allah, sesungguhnya Allah tak melihat kepada rupa paras kamu dan harta benda kamu. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Jelas kuat Nabi kata. Akan tetapi Allah melihat kepada hati kamu, hati-hati kamu dan amalan-amalan kamu. Wa a'malakum. Jadi menunjukkan amalan sangat penting. Dan dia perlu seiringan dengan hati. Dan mana ada orang yang dia dalam hati saja baik tapi kita kata okey amalan dia tak ada. Tak, hati itu adalah raja bagi anggota badan. Kalau hati dia baik, amalan dia pun akan baik. Dia tak boleh kata hati saya baik tapi amalan saya tak apalah, ha? saya buka aurat, saya pergi uh, buat maksiat pun tapi yang penting hati saya baik. Jangan kamu nak judge saya saya pakai macam ni jangan judge hati saya baik macam mana you kata hati you baik sedangkan penzahiran daripada manifestasi daripada hati tu apa yang kamu nampakkan daripada hati ucapan kamu itu sebenarnya datang daripada hati kamu suka mencarut kamu suka memaki hamun orang lain kamu suka melaknat orang lain kamu suka cakap benda yang tak baik itu sebenarnya datang daripada hati kamu kamu tak boleh kata saya mencarut tapi hati saya baik tak boleh Nampak? Kalau macam tu, bahaya lah. Lepas ni kita maki orang, kita kata, saya maki tapi hati saya baik. Jangan kamu, niat saya baik. Um, habis lah. Eh? Tak ada jenayah. Eh? Kan, saya mencuri, tapi <laughs> niat saya baik. Ha, jadi Robin Hood tu. So tak, dalam Islam, konsep dia, amalan tu dia mesti seiring dengan hati. Dan hati tu mengiringi amalan. Maknanya, sebab Nabi kata, ala inna fil jasad mudghah idza salahat salahal jasad kullu wa idza fasadat fasadal jasad kullu ala wa hiya alqalb dalam dalam anggota badan kita ni ada satu segumpal darah yang mana kalau baik maka baiklah seluruh anggota badan maknanya hati kalau buruk kalau rosak maka akan rosak seluruh badan so itu kita kena faham betul so dalam hadis sahih muslim tu Allah kata Nabi SAW, SAW kata Allah tak melihat rupa paras kamu tidak melihat harta benda kamu ya betul tetapi Allah melihat kepada hati kamu betul dan amalan kamu. So jangan berhenti dekat hati saja. Amalan pun penting. Bahkan amalan, amalan tu menunjukkan apa yang ada dalam hati kita. Kalau ki, hati kita sejahtera, hati kita baik, amalan kita pun akan baik. Wallahu taala aalam bisawab. Soalan kedua eh uh, berkenaan dengan tadi orang awam tak boleh faham uh, al-Quran. Hmm. Uh, ada orang mentah dia, dia kata ada ayat fasalu ahlazikri in kuntum la ta'lamun. Ta so dia nak kata memang orang awam tak boleh faham ayat Quran lah Sebab so, hmm. tu dia kena tanya ulama. Hmm. Baik, kita kena faham bukan semua ayat Quran dalam al-Quran kita nak faham dia kita kena tanya ahli ilmu. Bukan semua Kan? Bukan semua ayat Quran Tingkatan-tingkatan Dalam uh, Atau pemartabat dan juga tahap ayat-ayat Quran itu Yang kita kena tanya Ahli ilmu Ibn Abbas radhiyallahu anhu ma Turjuman Al-Quran, pentafsir Quran Pun bahagikan Quran ni, ayat Quran ni ada yang Diketahui oleh semua orang Ada yang tak diketahui melainkan ahli ilmu ar-rasikhuna fil ilm uh, ataupun ada yang tak diketahui melainkan ahli ilmu kemudian yang ketiga tak diketahui melainkan ar-rasikhuna fil ilm orang yang mendalam pengetahuan dia jadi kita kena letakkan sesuatu pada tempatnya konteks ana tadi ana tak menafikan ada ayat tentang hukum hakam yang tak jelas dan sebagainya kita kena tanya ahli ilmu memang itu perintah Allah fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun ta tetapi ada ayat yang semua orang boleh faham. Qul huwallahu ahad. Susah ke nak faham? Ha. Kena oh tak boleh tak boleh. Kena tanya juga ke? Qul huwallahu ahad. Semua orang boleh faham. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Surah Al-Fatihah tu. Semua orang Islam faham. Kalau tak faham ya, kaedah dia kita Ibnu Abbas memang sebut. Kalau kamu tak faham mana-mana ayat Quran, kamu tanya kepada ahli ilmu. Ya rudduhu ila alimihi. Kembalikannya kepada yang alim. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lam. Betul lah. Kita bukan nak kata semua semua orang kena tafsir Quran. Bukan. Maksud kita, semua orang ada hak untuk faham Quran. Ada hak untuk tanya dalil. Ada hak untuk belajar dalil. Bukan semuanya kita serahkan akhir sekali ikut saja tanya saja orang yang dianggap ulama tapi kita tak tahu betul ke ulama betul ke jawapan dia kita main ikut saja itu bercanggah dengan Quran Quran suruh menggunakan akal menggunakan pemikiran afala taqilun macam tadi bukannya tanya saja mufti mufti kata syairah uh, maturidiyah ni nabi Muhammad syairah maturidiyah kita pun ya yeah, okey yes man yes man sami'na wa ata'na sebab apa ulama kata Quran pun menempelak orang yang hanya ikut taklid buta kepada pemimpin-pemimpin dan ulama-ulama mereka. Apa Allah Ta'ala kata? Ya, Allah kata kita suruh, kalau kita tak tahu, tanya orang yang tahu. Tapi dalam masa yang sama, Quran juga menempelak. Allah Ta'ala juga menempelak orang yang dia hanya ikut pemimpin-pemimpin, orang-orang besar, ulama-ulama, tanpa dia bertanya bukti, tanpa dia tahu dalil, tanpa dia tahu sumber. وَقَالُوا رَبَّنَا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلون السبيلة. mereka orang yang Allah Taala jadikan mereka ni ahli neraka mereka kata apa mereka mengeluh kat dalam neraka nanti rabbana wahai tuhan kami inna ata'na sadatana dulu kami di dunia ni kami hanya ata'na sadatana kami hanya khada'na lahum kami hanya tunduk dan ikut saja kami hanya taat saja pemimpin-pemimpin kami. Apa yang mereka tetapkan keputusan, kami ikut saja. Ata'na sadatana. Sebab dia datang daripada raja, ikut saja. Sebab dia datang daripada ulama, mufti, ikut saja. Walaupun mufti itu kata benda yang tak betul pun, kita ikut saja. Ini bukan ajaran Al-Quran. Ata'na sadatana. Wa kubara'ana. Wa ru'asa'ana. Dan pemimpin-pemimpin kami. Nampak? Dua Allah Ta'ala kata. Kubara'ana. Wa sadatana. Sadat tanah ni maksud ni termasuklah ulama yang jadi pemimpin yang memimpin manusia dengan ilmu mereka. Tapi ada yang korab. Kemudian kubara ana pemimpin, pemimpin memang ramai koraplah. Fa adallu nasabila. Lalu mereka menyesatkan kami daripada jalan yang lurus. Rabbana atihim di'fain minal azabi wal anhum la'nan kabira. Waktu tu barulah nak laknat. Baru, waktu tu barulah nak minta Allah Ta'ala gandakan azab kepada mereka. Jadi, dalam Quran, ya Allah Ta'ala suruh kita tanya kalau kita tak tahu. Dalam masa yang sama juga, Allah Ta'ala tempelak kita kalau kita tak mau gunakan akal, tak mau gunakan nikmat yang Allah Ta'ala bagi, kita hanya taklik buta saja, ikut saja. Ah, dah keluar fatwa, kita ikut je lah. Dah fatwa kata betul, betul lah. Mufti tu mesti confirm betul. Pemimpin confirm betul. Raja kita taat. Raja Ah, kita kena sembah dia taat dia jangan pertikai siapa kata Quran larang sebab itu dalam definisi ahli sunnati wal jamaah dalam uh, dalam uh, salah satu um, uh, kenyata, uh, apa dia uh, keputusan yang dikeluarkan oleh Jakim dalam salah satu buku uh, ta'rif ahli sunnah wal jamaah ni antaranya alul hadis para sahabat nabi tabiin salaf dan khalaf yang kemudian kan eh, khalaf kita dah bincang sebelum ni. Kemudian disebutkan di situ, ahli sunnah juga mereka tidak mentaati pemerintah secara membabi buta. Lebih kurang macam tu. Ahli sunnah mereka tak ikut pemerintah atau mengampu pemerintah. Tapi cantik, tak ada itu betul. <tuh> betul lah ahli sunnah, Imam Ahmad, Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah, Imam Malik. Empat-empat ni tak mengampu pemerintah. Ini Imam Ahli Sunnah. Imam Al-Bukhari, Imam Muslim, Imam Abu Daud, An-Nasai, Ibnu Majah. Cuba baca biografi mereka. Ada ulama ahli sunnah yang mengampu pemerintah? No. Betul tu, takrif ahli sunnah mereka yang menepati kebenaran, menyampaikan kebenaran dan mereka tidak mengampu pemerintah. Mengampu pemerintah ni duduk bawah ketiak pemerintah ataupun pergi jet pemerintah, Dapat jawatan dan sebagainya. Kemudian mereka hanya ikut kehendak pemerintah. Tak nasihati pemerintah dengan sebenar. Bukan semualah kan? Kita tak kata semua. Yang dekat dengan pemerintah macam tu perangai dia. Tapi itu antara definisi. <coughs> Anda share balik. Nanti kita share balik. Tak salah ni dalam... Uh, Awak nanti kita kita share balik dalam grup. Ha statement tu kenyataan tu, makna takrif ahli sunnah tu. Ha, jadi betul lah kita kata kita diperintahkan untuk tanya, tapi dalam masa yang sama juga Al-Quran juga melarang kita membodohkan akal kita. Dengan kita hanya ikut menjadi pak turut saja. Kan? Kemudian kita, jadi akhir sekali kita jadi tak tahu apa, ha, percaya je lah. Percaya je lah, ikut je lah. Lepas tu tak payah belajar. Dan ini sebenarnya, minda penjajah tu. <laughs> penjajah nak macam tu. Supaya kita tak klik, buta, selesa saja, tak mengkaji, tak bertanya, sumber. Ha? Jadi pak turut. Itu ha, memang penjajah dulu memang suka lah perangai macam tu. Sebab tu mereka boleh jajah kita. Ha? Jadi kita takkan nak ulang benda yang sama kita tanya, tapi dalam masa yang sama kita kena tengok lah sekarang ni pula Nabi bagi tahu bukan semua ulama' sama. Ada ulama' Sultan, ada ulama' Daulah, ada ulama' Millah. Ada ulama' yang uh, dipanggil, ada ulama' uh, Ammah, ada ulama' Daulah, ada ulama' Millah. Ulama' Daulah, ulama' yang hanya ikut kehendak pemerintah. Pemerintah kata AA lah. Sebab dia nak kekalkan jawatan dia, dia ikutlah pemerintah. Pemerintah kata macam ni gini gini-gini, dia pun ikut. Itu dipanggil ulama' Daulah di pembahagian ni dibahagikan oleh Syekh Saimin, Syekh Ibn Kemudian ada ulama uh, ulama uh, ammah ataupun ulama istilah dia panggil ulama ammah. Ulama orang ramai. Ulama orang ramai ni diikut kehendak orang ramai. Orang ramai nak macam ni, jadi orang, ramai nak menari, dia pun menari. Orang ramai nak menyanyi, dia pun kata menyanyi boleh. Orang ramai nak scan scan scan, dia kata boleh. Orang ramai kata riba halal, dia kata boleh, halal. Orang ramai kata buka aurat boleh, dia kata boleh. Semua boleh. Ini ulama ammah. Yang ketiga ulama milah. Ulama milah ni sikit. Ulama milah ni dia bukan nak cari kehendak orang ramai tapi dia nak sampaikan agama Allah. Milah agama, ulama agama. Ulama agama Allah. Dia hanya dia punya obsesi hanya nak sampaikan agama Allah. Dia tak kira raja rakyat suka ke, raja tak suka ke, pemerintah suka ke, pemerintah tak suka ke, dia sampaikan kebenaran. Ulama milah ni sikit. Zaman sekarang ni sikit. Sebab itu kata Syekh Al-Usaimi hafizahullah dia kata ulama yang sebenar dia bukan digerakkan oleh pemerintah dia bukan juga digerakkan oleh orang ramai tetapi dia mengawas dia mengawasi antara pemerintah dan orang ramai dengan hak Allah dia jadi pengawas diingatkan dia diingatkan rakyat untuk ikut perintah Allah. Diingatkan pemerintah untuk, untuk ikut perintah Allah, bukan ikut kehendak pemerintah, bukan ikut kehendak orang ramai. Jadi kita kena hati-hati. Ulama yang kita nak tanya pun kena tengok juga. Kan? Bukan asal oh dia ada jawatan sekian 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 terus kita kata okey tak apa. Oh pasal dia dilantik jawatan tinggi. Jawatan sekarang ni semua boleh macam-macam sekarang ni. Ha? jangan terpedaya dengan jawatan-jawatan tu. Tapi kita kena tengok pada ilmu, pada amalan. Zahir amalan. Sebab amalan seseorang itu berdasarkan pada hati dia lah dan bukan kita tengok hanya pada pada uh, kelayakan akademik tu anak kata dah itu kita jangan tengok pada kelayakan akademik kerana pihak musuh antaranya penjajah antaranya yang dikeluarkan oleh Rand report dulu lagi Rand Rand ni jabatan uh, yang membuat polisi Amerika Syarikat memang mereka yang bahagikan maknanya uh, mereka yang letakkan Islam yang mana yang moderat. Moderat ni yang ikut kehendak barat lah. Sebab itu mereka buat Oxford. Ada seorang ustaz, uh, dia berdedahkan tentang macam mana Oxford dibina untuk melemahkan umat Islam. Walaupun ustaz tu anda tak setujulah dalam bab-bab lain, tapi dalam bab tu betul. Dalam kenyataan dia kata, Oxford ni dibina untuk melemahkan umat Islam, betul. Kita, kita bila dia cakap betul, betul lah kat statement dia kata Oxford tu dibina untuk melemahkan umat Islam, betul, sebab apa? Oxford ni kat mana? Britain, Britain ni mana? apa? Britain ni dulu jajah kita jadi kita ingat dia nak baik ke? dia nak kita dapat Islam yang ke? so diorang ni lah yang rancang untuk membahagikan umat Islam ni pecah belah kan, divide and conquer antaranya dibahagikan Islam traditionalist Islam fundamentalist Textual fundamentalist kita ni fundamentalist lah Pasal nak ikut Quran Sunnah Traditionalist yang sufi dan sebagainya So modus operandi mereka Mereka suruh lagakan Antara traditionalist dengan fundamentalist <coughs> Dan juga modernist Modernist yang mereka tafsirkan Yang nak nakkan pembaharuan lah So sebenarnya kita yang yang sahaja yang kita ni antara kita ni antara traditionalist modernis dan fundamentalis. Umat Islam dia ada tiga-tiga tu ada. Modernis pasal kita nak nak menyeru kepada pembaharuan bila kita dah dalam kerangka kejumudan yang sangat banyak berlaku dalam umat Islam bila kita dijajah, kita jumud. Kita nak keluar balik daripada kepompong pemikiran lama tu, pemikiran penjajah tu, pemikiran dijajah. Makan masa sebab itu perlukan modernis. Reformis kan dia sebut reformis, modernis. Tapi ada batas je lah. Dia sebut tajdid tu. Kita antara tu, kita antara fundamentalis, Traditionalist kita pun kita fundamentalis kemudian kita modernis juga. Ada ada modernis tu tapi ada setempat yang kita bukan semua lah nak modernis kan. Tapi ala kulihal semua tu umat Islam lah. Dia yang bahagikan. Kemudian dia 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 bahagikan moderate, Islam yang moderate. Moderate ni yang ikut dia. Dan inilah tokoh-tokoh yang moderate inilah yang akan diberikan gelaran, dia akan da, da, akan keluar dalam carian internet Ha, kita kalau keluar akan keluar dia punya pangkat dia akan keluar kelulusan dia akan digembar-gemburkan akan dipuja-puja walaupun orang tahu dia tu sebenarnya tak ada ilmu pun so kita kena hati-hati mereka, mereka akan dapat uh, apa tokoh ini tokoh ini uh, paling 500 yang paling berpengaruh di dunia bla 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 semua tu rancangan rent tak salah uh, yang antara yang banyak Uh, dedahkan tentang perananan ni antaranya tuan guru haji hadi. Tok guru haji hadi Awang antara yang antara yang awal yang dia dedahkan tentang ren ni. Boleh carilah. <coughs> Macam mana peranan ren ni untuk memecah belah kaum Islam. So itu yang datang tu dewan dewan pecah belahkan lagi dan dewan datangkan per, pertempuran antara traditionalist dengan fundamentalist ataupun modernis, reformis dan sebagainya di, di, dia belagakan Kita tak sedar kita dalam Bidak catur mereka. Disebab sebab itu kita kena ingatkan kepada masyarakat Islam di Malaysia ni. Kita bukannya kena jadi pak turut. Ikut saja permainan mereka. Tapi betul. Yang Oxford tu, yang anda setuju dengan Ustaz tu, walaupun anda tak setuju bab-bab lain, tapi Ustaz tu sebut tentang Oxford tu betul. Sebab logik dia, logik dia kan, logik kita yang kita boleh kita fikir, Nabi SAW sebut akhir zaman, Islam akan menjadi asing. Kemudian iman ni akan kembali ke Madinah. Maknanya akhir zaman, kalau kita nak belajar agama yang sahih, kita kena belajar di tempat dia yang asal. Bukan tempat penjajah. Kita tanya masyarakat, kamu tahu tak orang yang pergi belajar ke Oxford tu dia belajar dengan siapa? Macam mana kamu boleh sangka baik dengan orang yang pensyarah-pensyarah yang di Oxford tu? Kamu tahu ke siapa dia? Yahudi ke? Orientalis mana ke, Yahudi ke, agama dia apa, kamu tahu tak? Tapi kamu boleh percaya terus. Kalau dia ada Oxford dia, kamu terus percaya terus. Oh, sami'na wa ata'na. Macam tadi. Percaya terus. Tapi bila yang datang mengaji Madinah, kamu tuduh Wahabi. Ha, ini kita kata, ini peranan mereka. Peranan Ren. Tapi kita bukan nak didik masyarakat macam tu. Kita objektif. Ada je yang mengaji kat Oxford tapi tak menyeleweng. Sebab dia tak terpengaruh. Kita ada uh, yang pernah pergi kat Oxford ni, ada tokoh-tokoh sunnah juga. Yang dia bukanlah pergi belajar lama. Macam Dr. Radhi Osman dulu pernah pergi. Tak salah dia pernah pergi. Tapi dia bukan lama pun. Dia pergi, dia just buat perbandingan gitu-gitu. Dia tak ikut pun. Dia tak terpengaruh pun. Dia balik, dia bawa sunnah juga. Kita ada mufti perlis. Oxford juga dulu kan? Tapi tak kata dia terima semua pemikiran Oxford. Dia tapis juga. Faham? Tapi yang kita bimbang yang Oxford totok. -tot <laughs> yang Oxford yang dia nak perjuangkan manhaj Oxford. Untuk mentafsirkan agama. Manhaj Oxford apa? Ren tu lah. Akhir sekali, agama ni perlu ikut acuan barat. So kita sekarang ni pertempuran antara traditionalist dengan fundamentalis ni, mereka ni lah yang adu domba kan? Mereka ni lah yang perhangatkan, yang api-api kan? Sebab itu kita umat Islam kena cerdik. Kita sebab itu perintah Allah wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kembali berpegang teguh dengan tali Allah yakni Quran. Tapi mereka pandai mereka cerdik mereka kata kembali kepada raja pemerintah mereka, mereka dekati raja pemerintah dan sebagainya. Ya kita tak nafikan kita taat pemerintah dan raja pada perkara yang mereka taat kepada Allah dan Rasul. La ta'ata fi la ta'ata limakhluqin fi masiyatil khaliq tidak ada ketaatan pada makhluk pada perkara yang bermaksiat kepada Khalik pencipta. Innama ta'atu fil ma'ruf. Kita taat kepada raja dan sultan kita pada perkara yang ma'ruf. Nampak? Tapi nampak mereka permainan mereka. Mereka cuba nak paksa kemudian mereka cuba untuk laga-lagakan lagi. Ran ni memang bahayalah. So dia memang dia yang pecah belah kan. Sebenarnya kita tengok berpecah belah tu disebabkan mereka lah bahagi-bahagikan tu. Kemudian yang moderate ni, yang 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 istilah moderate ni yang geng mereka inilah mereka akan kat kemudian yang bawa fundamentalis dan sebagainya mereka akan tuduh oleh extremism teroris dan sebagainya sebab sebenarnya kita dah ikut neraca mereka tu kita dah ikut kita tak ikut neraca Quran dan sunnah ah ha, itu kena hati-hati ha jadi sebab itu kita kena cerdik lah maknanya bukan semua kita tanya terus terima memandangkan sekarang ni dah berpecah belah Per Nabi pun dah bagi tahu sallallahu alaihi wasallam kita yang akan selamat adalah mereka yang berpegang teguh dengan sunnahku dan sunnah para sahabat sunnah khulafa ar-rashidin al-mahdiin. Yang tu kita kena pegang. Bukan kepada ulama yang nak ikut trend tadi. Yang nak ikut Amerika punya pembahagian. Dibahagikan yang ikut yang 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 apa kita kata ialah pasal dia dah jajah kita lama, dia tak akan biarkan macam tu saja. Dia akan pegang dari sudut pemikiran tu, dia nak supaya jajah pemikiran kita. Dia memang tak bawa senjata, tapi dia nak jajah pemikiran kita. Wala antarda ankal yahud wa lan nasara hatta tattabi'a millatahum. Dia takkan reda. Melainkan kita ikut ikut mereka. Dia takkan reda. Allah dah kata dah. Yahudi dan Nasrani takkan reda sehinggalah kita ikut mereka. Ikut agama mereka. Mereka nak itu. Sebab itu mereka buat rant tu. Bukan rant saja banyak lagi. Itu anak-anak muda sekarang ni yang tak ada kerja apa semua, pergi kerja dengan rent. Ha, dapat gaji banyak. Jadi tukang tulis dia, ha, researcher dia dan sebagainya, akhir sekali dia pun tak sedar dia disesatkan oleh rent. Akhir sekali tu nak jadi moderate, ha. kononnya ini, kita kena gini ini Padahal UK tu, dia sendiri tak boleh nak jaga negara dia. <coughs> sekarang yang berlaku, huru hara di sana, Kemudian dia nak sibuk dengan negara orang lain. Kan? Nak bagi nasihat. Tak, kembali kepada agama Islam. Kembali kepada Quran dan Sunnah. Bukan kembali kepada negara penjajah dan saki-baki yang mereka tinggalkan. Antaranya pemikiran. Itu ha, kita kena belajar lagi. Kena, kena, kena. Ada nasihat kan ikuti kelas uh, Al-Fadir Ustaz Asri di Yasan Taklim tentang isu, Islam dan isu semasa. Jadi banyak sentuh dalam perkara-perkara tersebut yang berkait dengan pemikiran. Ha? والله تعالى اعلم بالصواب. <متحدث> بيان. طيب، نكتفي بهذا القدر، اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم، سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليه، وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم، الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.